Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan menjalankan satu eksperimen untuk mengkaji hubungan antara arus dan jarak pergerakan rod kuprum. Ini adalah rajah susunan radas yang kita akan pasang. Bahanan radas yang kita perlukan adalah magnet, dinding besi berbentuk C, rod aluminium tebal atau kita boleh gunakan rod kuprum tebal, bekalan kuasa arus terus, ammeter, rheostat, wayar penyambung dan juga pembaris. Susun radas seperti dalam rajah. Alihkan dinding besi sebelum rheostat dilaraskan. Hidupkan suis. Rheostat dilaraskan supaya arus bersamaan 1.0 ampere. Suis dimatikan. Susun semula dinding besi seperti dalam rajah. Hidupkan suis. Seterusnya, ukur jarak pergerakan rod kuprum menggunakan pembaris. Matikan suis. Ulang langkah eksperimen bagi nilai arus bersamaan 1.5, 2.0, 2.5 dan 3.0 ampere. Untuk setiap ulangan, pastikan rod kuprum dikembalikan pada kedudukan asalnya.